Tiada sebarang tindakan atau penahanan dibuat terhadap mana-mana pelajar Tajaan Mara yang membabitkan diri dalam politik. Demikian dinyatakan Menteri Pembangunan Luar Bandar Datuk Seri Rina Harun dan katanya meskipun terdapat larangan bergiat politik dalam intipati perjanjian pinjaman pelajaran Mara, pihaknya setakat ini tidak pernah menahan mana-mana pelajar berpolitik selagi mengikut landasan undang-undang. Tambahnya, Mara juga bersedia meneliti semula perjanjian pinjaman pelajaran berkenaan selaras pemansuhan Seksyen 15-2-C dalam Akta Universiti dan College Universiti AUKU 1971. Langkah itu sekaligus membenarkan mahasiswa untuk bebas berpolitik di dalam dan luar kampus. Sebab saya turun hari itu pun ada juga yang cakap jumpa dengan saya, dia involved dalam politik. Saya rasa kita beri mereka kebebasan. Kebebasan selagi macam itu? Ya, selagi tidak menyertai perhimpunan haram dan sebagainya. Islam dia boleh berpolitik, saya rasa tak masalah. Yang penting fokus kepada... Pelajaran mesti fokus. Fokus tu pelajaran tu harus diberikan keutamaan. Tapi dalam masa yang sama, sebab mereka ni muda, pemimpin generasi masa akan datang, so kita bagi peluang juga pada mereka tu untuk memberikan pandangan suara mereka. Beliau berkata demikian selepas majlis malam apresiasi perkhidmatan Mara tahun 2019 di Dewan Perdana Felda malam tadi. Semalam media melaporkan kenyataan Ketua Angkatan Muda Keadilan EMK Wilayah Persekutuan Naim Brundage yang menggesa Mara menjelaskan intipati pinjaman itu berikutan ia bercanggah dengan Perlembagaan Persekutuan yang menjamin kebebasan bersuara, bercakap, berhimpun dan berpersatuan kepada rakyat.